Baik kita kembali dalam lensa IPT. Kita tadi dah uh, berceloteh eh, ya dengan Dr Hazlin bercakap berkenaan dengan impak revolusi media terhadap IPT. Jadi kalau kita ikut zaman sekarang ini mm -mm. Dr, um, mm. orang kata maklumat tu kalau nak cari boleh mudah. Mm -mm. kan. Uh, kalau dulu untuk tesis kita perlukan kita perlu buka pelbagai buku. Kalau mm -mm. tak cukup buku yang beli kena pinjam dekat library. Tak cukup Betul. library pinjam kawan, pinjam mm -mm. secara banyak kerja. Mm -mm. Jadi um, banyak sumber kita kena kita kena uh, lalui untuk dapatkan satu tesis yang mm. bernilai kita mm. katakan jadi um, tapi sekarang ni um, bila semuanya dah dihujung dari lebih mudah mm. uh, untuk menghasilkan satu tesis tu sendiri mm. um, kerja tu kurang kan mm -hmm. kerja tu tak perlu ke sana ke sini mm -hmm. memanglah memudahkan kan mm -hmm. pro and kons mm -hmm. tadi ha, jadi pandangan doktor macam mana kons ni lebih lagi ke atau pro ni lebih lagi dia senang kepada pelajarlah senang, senang kepada lah. dan susah kepada kami di mesyuarat oh. ni <laughs> sebab kami betul-betul nak kena semak thesis tu oh. satu persatu apa semua dari segi kualitinya dari segi plagiatnya hmm. kalau hmm. anda kata ada pelagiat dan sebagainya kena kena ulang balik semula lah benda tu tapi mm -hmm. macam tadi dah saya cakapkan sebenarnya bila teknologi terlalu maju contoh kita kata kita guna AI sekarang ada chat GPT mm. kan mm. chat GPT pun uh, kalau kita guna kita masuk sekejap nanti kena bayar jugaklah benda tu tapi yang itu kalau macam contoh kita nak buat skrip contoh saya mengajar broadcasting kan Meng apa tu nak buat skrip type just script apa yang nak type macam pop dia keluar sebiji. Oh ya. Ah ha, yes, oh, dia Allah. keluar sebiji macam tu. Ah ha, tapi itulah kata walaupun teknologi tu terlalu maju mm -hmm. bila ada sistem pagiat right, membuatkan jadi uh, masyarakat ataupun pelajar-pelajar sekarang jadi macam satu ketika ni kita bimbang mm -hmm. malas berfikir mm -hmm. ya. Ah ha, jadi macam yalah dia macam yang macam saya cakap tadi lah malas nak fikir benda nak senang semua depan mata semua benda nak kena suap ha, macam tu lah. Mm -hmm. Dia tidak ada struggle macam saya dulu. Mm -hmm nak buat nak siapkan tesis Um, tak payah cakap lah Air mata tu of course lah Macam-macam <laughs> kan Dengan waktu tu Saya kerja lagi Dengan RTM ha. Sambil belajar Alamak. Siang kerja Alamak. Balik malam pukul 11 Kadang-kadang stay back Pukul 2-3 pagi Siapkan tesis Alamak. dan sebagainya Tuan Nasir ha. tengok tu, Macam berdendam nah, Bos saya betul. tengok ni Bos <laughs> <tak> tahu Bos, <laughs> Bos, <laughs> Bos <laughs> tahu Bos bawa saya Risa tengok ni Dia sangat tahu Jadi itulah Dekat. Itu berbeza dengan Yang zaman sekarang lah Mula-mula sekarang kan Assignment semua Semua 100% Kadang-kadang ada Yang plagiat. dan sebagai. Hmm. So tu saya kata tadi kata bila teknologi digital terlalu maju hmm. dia ada pro and cons dia. Memang bagus. Contoh contoh kita kata teknologi AI dia boleh menjimatkan kos satu ketika hmm. nanti. Contoh kalau sudah kita menggunakan sistem robotik dan sebagainya kan. Kita boleh jimatkan kos. Dalam masa yang sama dia sangat mudah, Appsnya simple dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama dia ada pro and cons dia lah. Hmm. negatifnya negatifnya lah longgokan kepada ya apa tu pengangguran dan sebagainya. Satu soalanlah. Andai kata zaman uh, bukan zaman zaman gelap zaman, yeah. zaman <laughs> stres dia kembali ke uh, mula <laughs> di, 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 dilalui oleh doktor sekarang uh, uh, zaman AI katanya uh, uh. doktor bersyukur ataupun tidak sebagai seorang pelajar Okey, dia ada susah nak jawab soalan. Susah nak jawab soalan. Dia ada okey, dia ada dua part lah. Kita pertama kita bersyukur sebab benda tu dah semakin mudah. Okey, kita nak buat TC siapa tidak ada alasan seorang pelajar kata eh, tak boleh nak buat, tak boleh nak siap kan. apa alasan tak ada alasan. Okey, so benda sistem semua dah ada. Okey, cuma atas kita nak ataupun tak nak kan. Okey, tapi bila kembali-balik kalau ingat kepada zaman macam tadi Syairul cakap, zaman gelap saya eh, tapi bukanlah zaman gelap. Sebenarnya benda tu. Okey. Uh, zaman saya tu kiranya saya rasa macam saya sangat bersyukur bila dapat sekarang sangat struggle macam hmm. mana kita struggle kita rasa macam sangat menghargai sebuah kejayaan tersebut hmm. Hmm. itu sebenarnya ya itu sebenarnya itu yang mahal sebenarnya tapi saya lebih yang satu tadi kot mana? <laughs> tapi itulah sebenarnya uh, ada kebaikan ada keburukan sebenarnya hmm. tu kepada diri kita juga betul tabayun hmm. tadi. Tabayu uh, tadi saya suka dengan perkataan <laughs> tu saya nak <laughs> google lebih perkenaan tu um, di Universiti Islam Selangor UIS uh, salah satu universiti yang juga berevolusi. Mm -hmm. Bukan saja berevolusi daripada college, mm -hmm. daripada ke universiti, tanya juga we uh. sebenarnya uh -huh. um, tapi juga memastikan pembelajaran itu juga berevolusi. Betul. Jadi silibusnya itu bagaimana? Okey, dari segi silibus, mm. di UIS kami mengajar based on kepada apa transmasalah eh. Mm -hmm. ya. Contohnya kita tengok pada macam tugasan, assignment, apa tu apa saja dia punya dia punya silibus tu mesti bersesuaian dengan kehendak industri lah. Mm. Ha, ya. Maksudnya dekat tadi kita kata apa industri nak apa Segi teknologi dan sebagainya. Maksudnya pelajar-pelajar kita perlu didedahkan dengan teknologi maklumat hmm. yang a uh, pelbagai mengikut kehendak industri eh. Hmm. Uh, itu yang kita kata bukan sekadar pelajar tapi kita pensyarah sendiri pun kena ada inisiatif untuk sentiasa explore something hmm. new dan juga kita sentiasa explore uh, juga berkaitan dengan teknologi untuk kita hmm. improvekan lagi supaya yalah bila pelajar ni lebih hebat daripada pensyarah kita pun tak boleh cakap apa hmm. tahu hmm. kan. Ah ha, kan. Juga ha, betul. Kan? So kita kena pandai counter back balik. Ha, ha. macam tu. Ha. Itu antara kalangan pensyarah dan juga pelajar. Ha, ha. Tapi ada juga pensyarah dengan pelajar. Eh pensyarah dengan pelancarah. Ha. ha ada yang macam doktor mudalah. Ha, ha. Kalau ha, ha. yang berusia, yang senior sikit. <laughs> Mereka boleh terima ke teknologi baru ni? Ah ha, dia ada pro and con kat <laughs> Pro. And pro dan semua juga. ada pro and con <laughs> pro juga, juga. okey. Okey, kadang-kadang dia bergantung pada diri sendiri sebenarnya. Dia nak terima ataupun tidak. Sebab benda hmm. teknologi kita faham bila faktor usia ni kadang-kadang ah, malas lah, aku nak belajar kan. Hmm. Okey, um, bagi lah orang, orang muda selalu begitu kan. Okey, hmm. tapi sebenarnya kita kena ada inisiatif untuk untuk belajar dan improvekan diri supaya pelajar-pelajar uh, kita satu hari nanti tidak ketinggalan dari segi teknologi digital kan. So kena ambil tahu at least hmm. uh, kalau kita tak tak ada sekalipun macam contoh buat editing dan sebagainya at least kita kena ambil tahu uh, benda tu kan. Kena tahu bila pelajar cakap tentang AI dan sebagainya oh tahu benda ni. Hmm. So kita pesyarah sama pensyarah sini pun pernah ada inisiatif sendirilah. Hmm. Kena struggle, kena rajin explore dan sebagainya lah untuk hmm. uh, dapatkan maklumat berkaitan dengan teknologi digital. Hmm. Baik doktor sebenarnya oh. kita dapat banyak input daripada topik ini bersama uh, dengan doktor uh, uh. tapi esok hari apa doktor? Hari RTM. Yang ke? <laughs> yang ke 77. Yang ke 77. Ya, uh. Tahun 2023 <laughs> uh, yang ke 77 yes. saya ingatkan doktor. Yes. Ya? Uh, Jadi 77. banyak pengisian ya. sebenarnya kita akan bagi esok. Okay. Uh, saya pun akan bersiaran juga esok. Yeah, yeah. Kita kena tengok. Uh -huh. Tapi selaku um, nak cakap mantan itu macam berat perkataan mantan. Uh -huh. X lah. Uh -huh. <laughs> X X of, <laughs> of, X of <laughs> RTM sendiri. Um, apa antara kongsian yang boleh dikongsikan kepada mereka ini katanya sekarang ni uh, RTM ni uh, channel orang tua yeah. ada pernah juga orang tua oh, saya, <laughs> saya terpandang <Pernah. laughs> saya terpandang ke belakang <laughs> saya terpandang ke belakang, <laughs> <pandang> belakang <tabi. laughs> ha, jadi macam mana itu sebenarnya masa mula -mula, ini adalah masa saya mula-mula masuk mengajar dulu di UIS ha? Ha? Uh, pertama sekali kalau saya tanya juga, uh, anda semua tahu tak tentang RTM rancangan-rancangan di RTM ha? mesti diorang cakap hmm, macam tadi lah saya kata orang ha? tua punya ni Kami maksudnya zaman doktor pun dah orang tua Uh, mereka berfikiran begitu. Oh. Tapi saya cuba ubah stigma tadi. Uh. Ha, kata kan. ha, so, so, saya cuba ubah stigma tadi nah. mengatakan bahawasanya <laughs> RTM bukanlah rancangan orang tua-tua. Katakan. Uh. kan. ha. Itu uh. sama-sama saya tu. <laughs> <laughs> Dah tak tahu apa nak cakap. Patutnya plasma kena pusing. Ah, ha, okay. So, uh, nak kata bukan apa. Eh. Uh, sebenarnya saya nampak RTM sekarang hmm. dari segi rancangan, dari segi kualiti, improvement, hmm. uh, apa tu, uh, dia punya konten uh, dan sebagainya sebagainya saya nampak sangat-sangat uh, dah nampak kemajuan di situlah nampak eh dari segi konten sangat berkualiti dan sebagainya tapi mungkin stigma sesetengah lah hmm. yang mengatakan uh, orang tu tapi bila dia datang sendiri sebab tu saya kadang suka tukar stigma pelajar-pelajar. Hmm. kan ha? okey awak datang sendiri ke RTM buat lawatan ke RTM tengoklah keadaan nanti macam mana kita dah semakin maju kita dah ada ICT kan nah ha -ha. ha, okey teknologi ICT dan sebagainya lepas ni lagi akan improve lebih banyak lagi hmm. saya nampak dekat situlah Kata ha sikit-sikit sikit sebelum Hi. kita nak... Akhirnya akhiri uh, ucapan untuk hari RTM 77 Oh, sempena 7. hari eh, okey okey. Okay. Saya mengucapkan selamat hari RTM uh, yang ke-77 ya. Tahniah kepada RTM. Semoga RTM akan terus sukses, uh, berjaya uh, selepas ini uh, dan juga um, uh, apa tu RTM akan melahirkan lagi uh, apa tu program-program uh, yang berkualiti yang uh, kreatif dan juga berinovatif. Yang paling penting RTM di hatiku. Wow, itu yang kita <laughs> itu yang mahal sebenarnya. RTM di hatiku. Jom, terima kasih mengucapkan kepada dahazin fair Rosli, cerah kanan di fakulti pengurusan dan muamalah Universiti Islam Selangor kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini esok RTM. kita sama-sama meraikan malam ya, ni dan insyaallah kita akan berjumpa lagi hari-hari lain saya syarul islam jangan lupa tengok lensa IPT pada hari-hari pada hari Jumaat jam 9 malam di TV1 dan juga saluran berita RTM Okay, assalamualaikum kita berjumpa lagi